Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan kongsikan kepada anda cara untuk memotong baju sekolah kanak-kanak. Teruskan menonton dan jangan lupa share. Yeah. So, sekarang saya akan ajar anda macam mana untuk memotong baju sekolah. First, kita bentangkan pola anak kita. Okay, macam ni. Cara yang saya gunakan hujung kain dengan hujung kain. Okay, hujung kain dengan hujung kain ataupun kepala kain dengan kepala kain. Saya letakkan begini. Lepas tu, saya letakkan badan depan. Badan depan ni, hujung ni ruang butang dia, 2 inci setengah. So, kita letak sini, kita rapatkan dan terus kita potong. Okay, selesai untuk depan. Untuk belakang, okay. Bila saya dah potong ni kan, saya terus potong habis-habis. Sak-sak-sak sampai hujung ni, saya jadikan yang ini adalah untuk lengan. Okay, lepas tu, okay ni dah abai. Tapi lengan sebelah je dah dapat. Sebab ni tanda lipatan kan, sebelah je dah dapat. Dah dapat yang tu, saya potong belakang pula. Untuk belakang, bila saya dah potong kan, saya nak anda bayangkan saya potong, saya letak tepi kain tu. Saya letak, dah saya potong, saya ambil badan belakang pula. Ambil badan belakang, make sure belakang saja yang saya potong. Saya cari garisan lipatan macam ni. Okay. Saya letakkan badan belakang. Okay. Lepas tu saya potonglah badan belakang. Potong badan belakang. Dah siap potong badan belakang. Yang bahagian sini pula, apa yang saya buat, saya potong lengan lagi sebelah. Sebab lengan kan ada dua. Okay. So saya dah dapat potong yang tu. Seterusnya apa yang saya buat, kita dapatkan yoke. Yoke ni papan bahu. Anda boleh ambil kat sini. Okay, boleh dapatkan dua lah sebenarnya. Memang boleh dapat. Pastikan anda gunakan pola yang betul. Okay, collar apa semua dekat kain-kain perca yang ada. Kita cuma perlukan dalam 2 meter ataupun 2 meter setengah kain sahaja untuk buat baju lengan panjang atau lengan pendek. Okay, itu sahaja cara untuk memotong dengan mudah. Yang pasti anda kena gunakan pola yang betul supaya anda dapat jimat. Anda dapat jimatkan kain daripada membazir. So, saya buat pelancaran pola baju kemeja sekolah kanak-kanak. Saya bagi dua dalam satu. Yang pertama, dia ada baju lengan panjang dan lengan pendek. Lepas tu, saya bagi cuff sekali. Collar di dalam satu pola dengan harga RM19. Okey, tapi siapa cepat dia dapat. Siapa cepat dia dapat. Hanya limited dengan harga RM19. Tapi kalau boleh lebih, lebih jimat untuk anda dapatkan lebih daripada satu. So, sila komen saya di dalam video ini ataupun boleh klik link WhatsApp dan jumpa anda lain kali. Siapa cepat dia dapat. Jangan lupa share. Assalamualaikum.